Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah Rabi li sadari wa li amri wa ahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa la hawla wa la quwata illa billahil aliyil azim Bertemu lagi kita di dalam siri yang kedua dalam mempelajari pendidikan Islam tingkatan tiga untuk kali ini kita akan mempelajari pelajaran yang kedua Iaitu berkenaan dengan tajuk Al-Quran Petunjuk Kebenaran Baik Mari sama-sama kita memperdengarkan Kita sama-sama dengarkan bacaan yang bakal Ustaz bacakan rajim. الحمد لله الذي انزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما ليواذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات. الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا مَا لَهُمْ بِهِ مِنْ عِلْمٍ وَلَا لِآبَائِهِمْ كَبُرَتْ كَلِمَةً تَخْرُجُ مِنْ أَفْوَاهِهِمْ إِن يَقُولُونَ إِلَّا <سؤال> كَذِبًا سُورَةُ الْكَهْفِ آيَة 1 حَتَّى 5 Kita cuba lagi membaca potongan ayat daripada surah Al-Kahfi sebanyak lima ayat ini dengan betul, lancar serta bertajwid. Baik, dengar dengan teliti. Sekali lagi. Alhamdulillahilladzi anzala ala abdihil kitab wa lam yaja'allahu iwajab Segala puji Allah Ta'ala puji diri dia sendiri Segala puji Kalau kita puji diri kita, I don't want laugh like. Tapi kalau Tuhan puji diri dia, hak tu memang milik dia. Segala puji milik Allah Subhanahu wa taala. Bukan milik siapa-siapa. Oleh sebab tu kalau kita nak puji siapa-siapa kena hati-hati. Kalau kita salah puji, bimbang orang itu makan puji. Oh bila makan puji habis benda akan jadi tak jadi. Ha tak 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 kena. Ha, tak menjadi. Oleh sebab tu kita kena berhati-hati apabila memuji. Antara cara nak puji ialah kita puji dengan dengan niat yang baik dan memulakan pujian itu dengan menyebut pujian kepada Allah terlebih dahulu. Masya-Allah sebagai contoh. Alhamdulillah. Ha, barulah kita memuji kepada sesiapa yang patut kita puji. Ha, tetapi kalau tak patut kita puji, jangan kita puji. Kerana apa? Karena puji-pujian, segala puji milik Allah Subhanahu Wa Taala. Baik. Apa terjemahan ayat ini? Firman Allah Taala yang bermaksud segala puji bagi Allah Subhanahu Wa Taala. Allah Tuhan yang telah menurunkan kepada hamba-nya. Siapa hamba di sini? Bermakna hamba di sini ialah Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam menurunkan kitab suci Al-Quran dan tidak menjadikannya siapa menjadikannya al-Quran sesuatu yang bengkok sesuatu yang tidak betul semuanya lurus semuanya betul kerana itulah al-Quran merupakan petunjuk kepada manusia qayyima ha, dan ia bahkan keadaannya keadaan al-Quran itu ha, baik kita baca dulu qayyimal liwa sekali lagi قيما ليواذر بأسا شديدا من bahkan keadaannya keadaan al-Quran itu tetap benar untuk memberi peringatan dengan azab yang sangat dahsyat di sisi Allah Subhanahu wa taala. Baik. Anak-anak yang dirahmati Allah sekalian. Cuba perhatikan pada potongan ayat yang di atas ini yang pertama ini terdapatnya pada kalimah Iwajah ini sin yang kecil ni. Ha nampak? Ha baik. Baik, penerangannya ada di sebelah. Kita tengok di sebelah. Tanda huruf sin kecil yang terletak pada perkataan Iwajah ialah tanda saktah. Apa itu saktah? Saktah iaitu kita memberhentikan bacaan seketika dengan qada dua harakat tanpa mengambil nafas itu saktah sekali lagi saktah ialah bacaan yang diberhentikan bacaan Quran kita kita berhentikan berapa berapa lama dengan qada dua harakat tanpa mengambil nafas berbeza dengan maksud waqaf Seseorang yang membaca Al-Quran Memberhentikan bacaannya Kemudian mengambil nafas Dan mengambil bacaan Memulakan bacaan yang baharu Dengan nafas yang baharu Ah, ha, baik Hukum saktah bermaksud Memberhenti Baik, dia dah uh, dalam kitab kita Dalam buku kita uh, Telah menjelaskan bahawa Saktah itu bermaksud Bermaksud memberhentikan suara dalam qada dua rakaat tanpa mengambil nafas yang baru untuk menyambung bacaan ayat berikutnya. Sebagai contoh, eh, kita tengok balik ayat di atas. Eh. Di sini kita boleh sebagai pembaca Al-Quran kita boleh pilih sama ada kita nak berhentikan waqaf ataupun kita nak melakukan saktah. Ada dua pilihan. Sebagai contoh, saya baca saktah. Tadi Ustaz baca dengan cara memberhentikan bacaan pada ayat yang pertama dia dalam surah Al-Kahfi. A'udzu billahi minasyaitanir rajim. Alhamdulillahillazi anzala 'ala 'abdihi al-kitaba wa lam yaj'al lahu 'iwaja. قيما ليوادر بأسا شديدا من لدن itu bacaan yang dipanggilkan yang dipanggil saktah kita memberhentikan bacaan dengan qada dua harakat tanpa mengambil nafas baik seterusnya potongan ayat seterusnya daripada ayat yang kedua daripada surah al-kahfi firman Allah taala وَيُبَشِّرَ الْمُؤْمِنِينَ الَّذِينَ يَعْمَلُونَ الصَّالِحَاتِ أَنَّ لَهُمْ أَجْرًا حَسَنًا. إيش <applause> كالي وَيُبَشِّرَ الْمُؤْمِنِينَ الَّذِينَ يَعْمَلُونَ الصَّالِحَاتِ أَنَّ لَهُمْ أَجْرًا حَسَنًا. <applause> مَا dan memberikan berita gembira wa yubashshiral mu'minin al-Quran itu turun memberi berita gembira kepada siapa alladhina ya'malunas salihat kepada orang yang beriman annalahum ajran hasana kepada orang yang beriman orang yang melakukan amal soleh seperti amal solehnya ni amal-amal yang baik Lawan, lawannya amal-amal yang fasid Amal-amal yang rosak Amal-amal yang Tuhan tidak terima langsung nah, uh, Mereka Allah Ta'ala janjikan apa? Annalahum Berita gembira itu Annalahum ajran hasana Bahawa mereka akan mendapat balasan yang baik Itu sahaja ke? Ya tidak Antaranya Kelebihan berita gembira yang Allah Ta'ala nyatakan Ialah pada ayat yang ketiga Ma kithina fihi abada. Sekali lagi. Ma kithina fihi abada. Mereka tetap tinggal. Siapa mereka? Orang yang beriman, orang yang melakukan amal soleh, tetap tinggal di dalam balasan yang baik, iaitu selama-lamanya. Di mana? Di dalam syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Selepas daripada itu. Allah Subhanahu Wa Ta'ala memberikan peringatan pula. Pertama, Tuhan cerita, Tuhan bagi tahu, Tuhan janjikan, Tuhan beri berita gembira kepada orang yang melakukan soleh, amal soleh, orang yang beriman. Kedua, Allah Ta'ala memberi peringatan. Peringatan apa itu? Mari kita dengar dan kita fahami. Wayu azira allaziina qaalut takhadallahu walada. Sekali lagi ويُذِر الذين قالوا اتخذ الله ولدا. Maknanya, maksud ayat ini dan juga Al Quran itu ha, bukan setakat bagi motivasi, bukan setakat beri berita gembira, ha, tetapi dalam Quran juga memberikan amaran kepada siapa? Amaran kepada orang yang berkata. Allah mempunyai anak wal a'yazubillah ha, ada orang yang mengatakan tuhan ada anak orang ini kufur golongan ini golongan orang yang telah tidak beriman yang derhaka kepada Allah subhanahu wa ta'ala Allah taala kata apa lagi ma lahum bihi min ilmi wa la li abaihim mereka tidak mempunyai pengetahuan mengenainya. Siapa? Orang yang mengatakan Tuhan ada anak. Mereka sebenarnya jahil. Mereka sangka mereka benar. Mereka sangka mereka tahu. Tetapi sebenarnya mereka tidak ada pengetahuan. Jahil. Apa yang mereka sangka tu mereka tahu sebenarnya tidak. Dan tiada juga datuk nenek mereka. Apa yang mereka lakukan hanyalah warisan daripada atuk nenek mereka iaitu nah, apa ha, tradisi uh, mendakwa beriman mengatakan tuhan ada anak baik apa amaran tu sekadar amaran saja ke tak allah taala janji seksa seksanya apa tuhan kata kabur kalimat takhruju min afwahihim iyyquluna illa kadhiba besar sungguh perkataan syirik yang keluar daripada mulut mereka itu Allah dahsyat sungguh tak sampai hati bukan tak sampai hati tak boleh nak dengar berat berat perkataan itu sangat dahsyat apabila mengatakan sesuatu yang tidak layak atas zat Allah atas diri Allah Subhanahu wa taala in yaquluna illa kadhiba mereka hanya mengatakan perkataan yang dusta yang tidak betul yang menyalahi yang benar baik anak-anak yang dikasihi Allah sekalian dalam satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam ini kita nak cerita tentang fadilat kelebihan orang yang menghafaz Surah Al-Kahfi Nabi SAW bersabda Man Sesiapa Sesiapa di sini tak kiralah siapa Lelaki ke perempuan ke muda ke tua ke kurus ke gemuk ke handsome ke Tak handsome ke cantik tak cantik Itu bukan ukuran Tapi ukuran di sini Nabi SAW menyatakan Man Hafizah Barang siapa Sesiapa Hafizah Ya menghafaz Ashra ayatin Sepuluh daripada ha, Permulaan Awal suratil kahfi Permulaan surah kahfi ha, ne. Nah. Apa dia punya kelebihan dia tu? Ha, tak khabar lagi Kelebihannya ialah Usima minad dajjal Dia akan terpelihara dia akan selamat daripada fitnah dajjal yang akan keluar di akhir zaman kelak. Kita lah sekarang sudah duduk di era akhir penghujung umur dunia. Oleh sebab tu kita kena sentiasa beramal dan sentiasa berjaga mengambil vaksin bukan setakat vaksin yang zahir tetapi vaksin yang batin pun perlu kita ambil dan bersedia untuk memilikinya. Baik. Kita sudah sampai di penghujungnya. Apa yang kita dapat boleh dapat daripada apa yang kita pelajari pada siri yang kedua ini? Baik. Pertama, Allah Subhanahu wa taala menjadikan al-Quran sebuah kitab yang benar. Tidak ada syak, tidak ada ragu-ragu. La raiba fi. Kan kita baca awal surah Baqarah Quran. Allah Ta'ala janji tidak ada keraguan padanya Padanya, maafkan Ustaz La raiba fi hudallil muttaqin Bahkan menjadi petunjuk kepada orang yang bertakwa Yang kedua Al-Quran memberikan peringatan Tentang balasan neraka Kepada orang yang melakukan syirik Kerana dosa syirik adalah dosa yang paling besar Dan dosa yang Tuhan tidak akan ampunkan Sebagaimana firman Tuhan di dalam surah Nisa ha? Juzuk yang kelima dan Ustaz lupa nombor ayatnya Tuhan kata apa? Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi Wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha Sesungguhnya Allah Ta'ala tidak akan mengampunkan dosa orang yang menyutuhkan dia. Wa <Sessizuk> yaghfiru madu tetapi Allah Taala mengampunkan dosa selain daripada dosa syirik kepada siapa yang dia nak, siapa yang dia mahu. Dan yang ketiga, apa yang kita dapat daripada uh, lima ayat daripada surah kafir ini, al-Quran membawa berita gembira kepada orang yang beriman dan melakukan amal soleh. Keempat, perbuatan syirik berpunca daripada kejahilan uh, tak tahu uh, jahil dan mengikut ajaran nenek moyang secara membuta tuli tak periksa, tidak uh, mahu menyelidik tidak mahu membuat kajian dengan akal yang Tuhan berikan dan yang terakhir apa yang kita dapat daripada uh, lima ayat daripada surah kafir ini iaitu lafaz syirik merupakan suatu pembohongan terhadap Allah Subhanahu wa taala. Baik, anak-anak yang dirahmati Allah, tugasan anak-anak semua ialah uh, usha untuk menghafaz ya, eh? lima ayat daripada awal surah kahfi ini. Mudah-mudahan kita dapat melindungi diri daripada ancaman fitnah dajjal yang akan tiba di akhir zaman. Sekat tu dulu untuk siri yang per, uh, siri yang kedua ini maafkan ustaz. Mudah-mudahan kita dapat bertemu lagi pada siri yang ketiga. Hada wa billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.